Hai kelas, hari ini kita akan belajar tentang modul 3 dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat di sini. Okey, kita akan tengok topik ini, bab ini dan standard kandungan dia adalah di sini ya. Standard kandungan dia dokumen perniagaan ada definisi dokumen. Kemudian ada dua jenis dokumennya, satu yang dokumen sumber, satu yang antara dokumen bukan sumber di sini. Hari ini kita akan belajar dokumen sumber. Okey. Kalau kamu keluarkan dompet kamu, banyak orang akan jumpa banyak resit-resit pembelian dari pasar, pasar raya, supermarket, kan? Nah semua resit-resit resit ini merupakan dokumen perniagaan yang boleh am um, men boleh membolehkan kita mengesan perbelanjaan harian kita. Ha? Jadi kita akan tengok beberapa jenis dokumen yang penting dalam perakaunan. Okay. Dokumen perniagaan ada dua jenis di sini. Satu adalah dokumen sumber, satu adalah dokumen bukan sumber. Jadi apakah beza kedua-dua ini? Okay. Dokumen sumber adalah Dokumen perniagaan yang menjadi sumber maklumat bagi tujuan perekodan dalam perakaunan. Eh, okay. misalnya resit rasmi. Dalam resit rasmi ya, resit ini adalah sumber aa, dokumen sumber kerana dia mempunyai maklumat seperti tarikh dan berapa bayaran itu, amount bayaran itu, siapa penerima dia, siapa pembayar itu. Semua butera ini diperlukan supaya kamu boleh rekod dalam buku tunai kamu nanti. Okay. Manakala untuk dokumen bukan sumber, apakah maksud dia di sini? Dokumen perniagaan yang menjadi rujukan sahaja. Eh, okay. Just for reference. Bagi urus niaga yang akan dan telah direkodkan. Maksudnya dia tidak ada butiran seperti um, berapa amount pembayaran, siapa penerimaan, siapa penerima dia. Eh okay, contohnya apa? ha? Contohnya penyata akaun, penyata bank. Contoh cikgu bagi contoh penyata bank. Bank, bank statement ini adalah um, disediakan oleh pihak bank kepada kamu. Penyata bank, dia memberi satu um, statement penyata untuk menyatakan berapa banyak uh, duit yang ada dalam account kamu bank account kamu. Contoh lain nota serahan, nota belian, pesanan belian dan sebut harga. Okay, tahukah anda ada beberapa dokumen bukan sumber seperti katalog, katalog ha? ataupun senarai harga, senarai harga is the price list yang berbentuk digital. Contohnya apa? Uh, dalam amazon.com. Dia ada katalog atas talian supaya kamu boleh tengok berapa harga ini. Uh, it's just a list of price list for the things that you want to buy. Yeah. Okay. So kita akan tengok dokumen sumber hari ini. 3.2. Okay. Dokumen yang paling penting dan sangat kerap keluar adalah invoice. Okey, apa itu invoice di sini ha? Invoice adalah dokumen perniagaan yang digunakan ketika pembeli membeli barangan secara kredit di sini. Jadi, apakah maksud kredit di sini? Secara kredit kita telah belajar secara kredit maksudnya secara hutang. Okey, maksudnya apa? Pembeli itu beli barang itu daripada pembekal. Okey, tetapi dia belum bayar lagi untuk barangan yang dia beli itu. Jadi, kamu tidak boleh bagi dia resit kan? Sebab dia belum buat bayaran. Jadi kamu akan bagi dia invoice. Okay. invoice. okay. Invoice memang ada dua salinan di sini. Kenapa perlu ada dua salinan? Sebab invoice yang asal itu original document akan diserahkan kepada pelanggan yang membeli barang niaga itu. Manakala kamu sendiri pembekal itu akan simpan invoice salinan. Jadi dua orang itu ada dua kopi di sini dua salinan di sini. Jadi mereka boleh refer lah untuk dokumen sendiri. Okey, cikgu bagi contoh ya. Ini contoh invoice dokumen dia. Okey, tengok invoice dia ada tajuk dia invoice ini. Tengok sini ada asal. Satu adalah asal, lain adalah salinan. Okey. Nombor dokumen juga diberi, invoice, nombor dia dan tarikh juga mesti diberi. Ha. ini tarikh apa? Kedai Holicious ini adalah pembekal siapa yang issue invoice ini, nama kedai itu akan tulis di sini. Kepada siapa? Siapa pembeli itu? Olympus Enterprise. Dia bagi kepada Olympus Enterprise. Maksudnya Olympus Enterprise ini dia telah membeli telefon pintar Y. Nah, ini harga satu uh, satu unit tu dan berapa unit yang dibeli jumlah dia. Kemudian tengok sini kalau mungkin Kedai Holicious akan bagi kamu diskaun ni agak 10%. Okay, sini tolak ha. Jadi ini adalah amount yang Olympus Enterprise kena bayar kepada Kedai Holicious. Okay, kemudian ada syarat terms and condition dalam invoice ini juga yang kamu mesti tahu apa kah maksud dia. Okay, syarat 10% tujuh hari. Ini nanti ha. Kita akan tengok serahan dulu. Angkutan dibayar. Angkutan dibayar di sini maksudnya apa? Kos pengangkutan barangan ditanggung oleh pembekal. Maksudnya apabila dia serahkan telefon ini, pembekal ini akan uh, menanggung kos pengangkutan. Right? Kemudian yang ini juga sangat penting. Oh. Sini sana punya K and K D K. Nah, ini short form saja. Tetapi kamu mesti tahu apakah maksud K and K K di dalam dokumen invoice kamu aktiviti okay, di sini. Okay, and merupakan singkatan kepada kesilapan dan ketinggalan dikecualikan. Apakah maksud di sini? Kesilapan dan ketinggalan dikecualikan. Maksud ini adalah pembekal boleh membuat pembetulan dalam invoice ini. Kalau ada kesilapan amount, dia boleh bagi invoice yang baru lagi. Invoice tambahan. Ah, ha, sama ada kesilapan terlebih charge ke ataupun terkurang charge. Maksudnya amount ini kalau salah dia boleh bagi invoice tambahan lagi. Alright. Kemudian kita, kita balik kepada syarat ini. 10% 7 hari. Apa maksud ini? Ini adalah discount tunai. Ha? Ini maksudnya adalah discount tunai. Maksudnya kalau Olympus Enterprise dia menjelaskan bayaran ini dalam 7 hari bermula dengan 5 Ogos. 10% discount akan diberi lagi daripada jumlah ini. Maksudnya kamu akan tolak 10% lagi kalau kamu bayar 7 hari starting from 5 Ogos. Okey? Itu invoice. Sekarang Cikgu Mak bagi tahu, lepas invoice kita ada dua jenis dokumen yang berkaitan dengan invoice. Satu adalah nota debit di sini. Okey? Ingat ya, lepas invoice dikeluarkan ada dua dokumen lagi yang boleh dikeluarkan lagi selepas invoice. Okay. Pertama adalah nota debit. Apa akan maksud nota debit? Okey, ini adalah invoice tambahan. Invoice tambahan. Apa maksud dia di sini? Ya? Dihantar untuk memberi pembeli bahawa baki hal hutangnya telah berkurang. Eh, sorry. Bertambah di sini. Okay, digunakan semasa butiran tertinggal rekod dalam invoice, right? Apabila kamu tertinggal rekod dalam invoice kamu, sini ya, mungkin ada telefon pintar Z lagi. Dia belum tertinggal, tidak tulis di sini. Tetapi kamu telah issue invoice ini kepada Olympus. Jadi apa yang kamu kena buat? Kamu kena issue balik nota debit. Okay. Apakah Uh, digunakan juga apabila pelanggan dikenakan charge tambahan. Extra charges kerana meminta menukar ganti barang. Kalau dia mau tukar iPhone, uh, telefon pintar ini. Daripada satu Samsung kepada satu lagi brand yang lebih mahal. Maksudnya ada charge tambahan. Jadi dia akan isukan nota debit di sini. Ataupun kalau ada faedah dikenakan kerana lewat menjelaskan invoice. So ada charges faedah kerana lewat. Jadi ada nota debit akan diisukan. Okay, ini adalah satu contoh. Disiarkan dalam dua salinan juga. Nota debit asal dihantar kepada pembeli dan salinan disimpan oleh pembekal. Okay, sini asal ataupun salinan. Okay, tajuk dia nota debit di sini. Tarik dan nombor and D ha? maksudnya nota debit. Ini adalah daripada kedai elektrik KWF kepada Seng Kiong Tanam Emas di Sabah di sini. Okey, apa yang dia bagi tahu? Charge ke atas bekas konsol yang tidak dipulangkan. Okey, kadang-kadang um, kedai akan meminta kamu memulangkan bekas yang kosong selepas habis guna. Okey, tetapi kalau kamu tidak pulangkan kepada dia, kamu akan dikenakan charge. Okay, ini adalah nota debit di sini. Ha? Huh? Okay, kemudian ada satu jenis lagi selepas invoice, iaitu nota kredit. Tadi ada nota debit, sekarang nota kredit di sini. Dihantar untuk memberi pembeli bahawa baki hutang telah berkurangan. Tadi bertambah, right? Ha, nah, sekarang berkurangan. Kenapa ah uh, hutang akan berkurang? Okay. Ketika pembeli memulangkan barangan kerana salah jenama. Okay. Apa yang pembeli itu beli dalam invoice itu, ha, lepas dia terima barang itu, dia pulangkan balik. Kenapa pulangkan balik? Sebab mungkin salah jenama. Dia mahu brand X, kamu bagi dia brand Y. Jadi, dia tidak suka, dia pulangkan. Ataupun rosak. Apa barang yang agak itu, apabila sampai di tangan dia, rosak pula. Ataupun tidak sama model dengan barang yang dipesan. Jadi, kamu pulangkan barang itu. Maksudnya, kamu tidak hutang dengan dia lagi. Jadi hutang dia telah berkurangan macam mana kamu mau membuat pembetulan dalam invoice kamu, kamu hantar nota kredit di sini. Okey, kuantiti barangan yang diterima adalah kurang daripada kuantiti yang disepak Dispersal. Maksudnya di sini ada kesalahan dalam invoice. Ha? Invoice dia terlebih nyata. Okay, ini adalah contoh. ya. sini ada bagi tahu ada asal. Maksudnya ada salinan dan salinan. Dan tajuk nota kredit ini, nombor tarik juga ada kedai ahli kepada siapa? Kedai Citra di sini. Ini adalah pembekal. ini adalah pembeli dia. Okey. Akaun tuan telah dikreditkan seperti berikut. Tengok dia guna perkataan dikredit sini. Maksudnya hutangnya berkurang. Ha? Maksudnya adalah nota kredit lah. Kasut jenama ini dipulangkan. Okey. Kalau invoice kamu ada not, uh, diskaun niaga, jadi apabila kamu um, mengurangkan hutang dia, kamu kena tolak balik diskaun itu juga. Okay, jadi sini ada dua jenis uh, sorry, ada salinan di sini. Ho. Puan Nelly telah membeli 20 pasang kasut sukan berharga 230 sepasang secara kredit daripada pembekal kasut tung. Diskaun adalah ada 10%. Jadi ada diskaun niaga dalam invoice dia kan. Dua hari kemudian dia mengembalikan dua pasang kasut kerana salah jenama. Hitung jumlah wang yang perlu dijelaskan oleh Puan Nelly. Dia pulangkan dua. Okay, initially dia beli 20 kan. Satu pasang itu satu pasang itu dua ratus tiga puluh. Jadi, okey, sini saya akan tulis di sini. Dua ya. puluh okay. darab dengan dua tiga kosong. Berapa ya? Empat. Enam kosong kosong. Jadi di sini ada diskaun ni agak kan? Jadi kamu kena tolak dengan 10% dulu. Tolak dengan 10% dia. Berapa ya 10% dia? How do you calculate? You take the 4,600. Okay, sepatutnya tulis macam ini. Okay. Ah, tulis macam ini. 4,600 adalah harga untuk 20 pasang kasut tolak dengan diskaun dia 10%. Berapa? Macam mana kamu kira diskaun dia? Kamu ambil amount yang kamu buy, kena bayar itu darab dengan 10%. Kamu akan dapat 460 di sini. Jadi you can take this 4,600 tolak dengan 460. Kamu akan dapat 4,600. 1,140. Okey, ini adalah amount yang Puan Nelly kelabak, kena bayar. Tetapi sebab dia pulangkan kasut ini kerana salah jenama, jadi hitung jumlah yang perlu dijelaskan. Jadi kamu kena tolak balik. Tolak tolak keluar dua pasang kasut di sini. Okey. Jadi dua pasang kasut darab dengan 230 adalah 460 kan. Jadi 460 ini tidak boleh terus tolak dari amount ini sebab ada diskaun niaga. Jadi kamu kena tolak dengan diskaun niaga dulu. Okey. Jadi kamu akan dapat berapa? Okey, guna kalkulator kamu akan dapat dapat 414411. Jadi amount yang puan Nelly kena bayar adalah 4140 tolak dengan 414. Sebab ini adalah dua kasut yang dipulangkan. Amount dia. Jadi, final amount. 3,700 dan 26. Ini adalah amount yang Puan Nelly kena jelaskan. Okay. Okay. Lepas itu, Cikgu Mak terangkan ...bio tunai. Bio tunai di sini. Bio tunai sama seperti receipt. Ha? Kita akan tengok. Dokumen ini adalah urus niaga jualan dan belian dengan menggunakan tunai ataupun cek. Tadi kita telah pun tadi kita telah pun apa? Um, terangkan dokumen invoice untuk urus niaga secara kredit. Tapi sekarang uh, urus niaga secara tunai ataupun cek. Maksudnya orang itu dia beli barang niaga okay, dan dia terus bayar dengan cash ataupun dia bagi cek saja. Tidak ada hutang apa-apa. Okey, diselesaikan dalam dua salinan, bil tunai asal dihantar kepada pembeli, manakala bil tunai salinan disimpan oleh pembekal sendiri. Juga dua salinan di sini ya. Jadi kita akan tengok satu contoh ya. Okey, ini adalah bil tunai dan dia ada tulis oh, ini adalah asal punya dan nombor tarikh Pemborong daripada siapa? Daripada pemborong kepada Kong Enterprise. Apa yang dibeli di sini? Pemadam. So, ini jumlah telah dibayar secara cek. Sebab kamu tengok sini. Dia boleh pilih apa? Dia bagi kamu cash kah? Terus cash on hand. Ataupun dia bagi kamu cek. Ha. Kalau tak ada hutang apa-apa, maksudnya tak payah issue invoice. Terus bagi bill tunai sahaja. Okay. Kemudian ada satu lagi dokumen. Receipt. Ha. Ini paling paling popular, paling common lah. Ho. Kita akan tengok. Ha dikeluarkan oleh pembekal apabila tunai diterima. Ha. Tetapi apa yang beza resit dengan bil tunai adalah ini. Penerima bayaran itu kena sign, tanda tangan resit sebagai bukti bayaran telah dibuat. Juga dua salinan, ha, kita akan tengok. Okay, ini resit rasmi daripada Halima Trading kepada dan duit ini sebanyak 500 ini diterima daripada Wong Berhad. Seterusnya keratan cek di sini. Okey, keratan cek. Ha? Bahagian cek yang disimpan oleh pembayar yang mengandungi butiran tarik cek nama penerima tujuan pembayaran bagi wang di bank dan mau bayarannya. Kita akan tengok contoh di sini. Okey, apabila kita tengok keratan cek ini, sebenarnya dia ada satu keping cek di sini. Okey. Satu keping cek di sebelah kanan sini. Kemudian, apabila kamu isu cek kepada orang itu, kamu akan ceraikan bahagian ini. Kamu bagi kepada orang itu sebab kamu buat pembayaran kepada dia, dia. Dan keratan cek ini, kamu simpan sendiri untuk rekod sendiri sini. Jadi, dia ada banyak butiran yang diperlukan. Tarik mesti ada penerima dia bagi kepada siapa. Di sini, cek itu kamu telah beri kepada TNG berhad untuk menjelaskan invoice. Jadi, baki akhir. Kita kena tengok apakah maksud di sini baki akhir adalah baki bank kamu. Dan deposit adalah sebanyak RM7,900. Maksudnya kamu telah simpan dalam bank kamu ini sebanyak amount ini. Dan jumlah yang kamu ada di dalam bank sekarang adalah amount ini. Kemudian cek ini berjumlah dia. Okay. Cek yang kamu isu kepada TNG berhak ini hanyalah bernilai RM5,600. Jadi ini tolak dengan cek yang kamu beri itu. Baki bank kamu hanya tinggal RM4,600. Ini adalah nombor cek for you to refer. Ini adalah nama bank. Okay. Jadi kita akan tengok satu glossary di sini. Setiap cek yang dikeluarkan. Okay, setiap cek yang dikeluarkan mengikut tarikh ini tempoh dia 3 bulan ataupun 6 bulan dari tarikh cek maksudnya lepas 3 bulan ataupun 6 bulan maksudnya cek ini tidak laku lagi um, orang yang pegang cek ini tidak boleh masuk ke dalam bank lagi bank tidak akan terima cek itu dan cek boleh lipat tak boleh boleh dilipat dengan syarat lipatan itu tidak merosakkan tulisan dan cek itu Kemudian kita ada voucher pembayaran. Ha, apa itu voucher pembayaran? In English adalah payment voucher di sini. Okay. Kelazimannya pembayaran gaji pekerja. Pembayaran sewa premis dan belanja lain. Okay. Kalau kamu mau bayar belanja, okay, kamu akan isyukan voucher pembayaran. Apakah beza dia? Kenapa tidak tidak beri receipt? Kamu bayar belanja kenapa tak ada receipt di sini? Tak ada bil tunai di sini. Okay. Ini adalah untuk bayaran belanja seperti gaji pekerja. Contoh, ah, cikgu bagi contoh. Kalau kamu nak bayar gaji kepada pekerja, okay, tidak mungkin pekerja itu akan bagi kamu resit kan? Oh, saya telah terima gaji daripada syarikat saya, peniaga, kedai itu, dan bos saya. Tidaklah, pekerja itu tidak akan beri resit. Jadi, kamu kena isu voucher pembayaran sendiri. Contoh adalah di sini, ya, voucher pembayaran kepada Samina gaji pekerja. Okay. Apakah perbezaan dia? Lepas kamu isu voucher pembayaran ini, kamu akan simpan sendiri untuk record account sendiri. Tetapi, kamu kena suruh pekerja kamu sign di sini. Ha, kena sign. Ha, untuk membuktikan kamu telah bayar gaji kepada Encik Samin di sini. Okay. Kemudian kita akan tengok slip daftar tunai slip daftar tunai. Okey, kamu selalu tengok mesin daftar tunai ini di pasar raya ataupun kopitiam ha. Okey, tedek. Uh, dia akan isi apa yang kamu bayar, berapa yang kamu bayar, lepas tu ada slip yang keluar dari mesin ini. Slip itu adalah slip daftar tunai. Okey. Nah, sini. Digunakan di kedai makan, kopitiam, pasar raya, kedai buku, kedai runcit ha. So, ini adalah contoh dia. Apa yang kamu beli itu jumlah. Okay. Jadi, kalau kamu beli makanan untuk pekerja kamu di Kopitiam, kamu perlukan resit ini untuk merekodkan dalam um, buku tunai nanti. Jadi, ini slip daftar tunai. Jangan buang lah, kalau kamu buat um, perakaunan nanti. Okay. Slip transaksi perbankan elektronik di sini. STPE, STPE, slip transaksi perbankan elektronik. Apakah maksud ini? Panjang oh. Dokumen ini. Dokumen ini diperoleh apabila transaksi pembayaran dibuat menggunakan mesin ATM. Tahu apa itu mesin ATM? ATM kamu mau withdraw money daripada bank, kamu akan guna mesin ATM itu di luar bank. Right? Kamu mau buat pindahan wang, bayaran ataupun kamu mengeluarkan tunai. Ataupun kamu boleh buat CDM tu. CDM juga. Kita ada ATM, kita juga ada CDM. Apa itu CDM? CDM is cash deposit machine. Maksudnya kamu nak masukkan duit ke dalam bank, kamu boleh guna mesin CDM. Okay, ini adalah contoh Slip transaksi menggunakan mesin ATM. lepas kamu masukkan duit dalam oh, ini cash withdraw. Lepas kamu withdraw money ya, ambil keluar, keluarkan tunai dari bank, kamu akan terima receipt ini. Ataupun kalau kamu masukkan duit, cash deposit. Ah, dia akan tulis cash deposit, masukkan duit ke dalam bank kamu, kamu dia akan keluarkan STPE ini. Kadang-kadang okay? kita tidak guna mesin. Contohnya apa? Kalau kamu ada banyak duit, satu ringgit yang kamu kena bank in ke dalam bank account kamu. Mesin itu tidak akan terima satu ringgit. Okay? Yang cash uh, the notes, one ringgit notes itu ataupun lima ringgit. kebanyak bank dia tidak terima duit satu ringgit ataupun lima ringgit. Jadi apa yang kamu kena buat? Kamu kena pergi ke kaunter, ambil nombor, tunggu giliran, ambil ke kaunter untuk buat deposit tunai satu ringgit satu ringgit itu. Jadi untuk ke kaunter kamu kena sediakan apa? Slip bank ataupun slip deposit check di sini. Kedua-dua ini sama maksud dia. Ha? Ataupun kita boleh um, gunakan slip pindahan wang. Pindahan wang kita akan tengok apakah perbezaan kedua-dua ini. Okay. Slip bank adalah dokumen yang digunakan untuk mendepositkan tunai ke dalam akaun bank. You mahu pergi ke kaunter untuk um, bagi duit kamu kepada orang di kaunter itu jadi kamu kena isi slip bank daripada bank. Okay. Slip pindahan bank wang juga digunakan untuk membuat pindahan wang kepada pihak terhian ter Ketiga, sama anda dalam ataupun ke luar negara. Maksudnya dalam bank account kamu ada banyak duit dan kamu mahu transfer. It's like transfer, ah. pindahkan wang kepada orang lain, company, company yang lain. Okay. Jadi kamu kena gunakan slip pindahan wang isi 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 lepas tu hantar ke kaunter bagi kepada kerani itu lepas tu dia akan uruskan pindahan wang untuk kamu. Okay. Ini adalah satu contoh ha yang kamu boleh dapat dokumen ini di bank. Ini adalah deposit ataupun payment form borang simpanan apa ataupun bayaran kedua-dua ini boleh gunakan um, form yang sama. Okay jadi um, right jadi um, sekarang ini banyak orang tidak lagi suka beratur di bank. Ambil nombor lepas tu isi slip bank. Mereka boleh buat apa? Urus niaga atas talian. Online transfer. Nah, ha, online banking sekarang. Sekarang sangat senang. Banyak orang guna online banking ini. Kamu dekat rumah, duduk di rumah pun kamu boleh buat online banking. Tak payah pergi ke bank. Right? Jual beli secara atas talian. Ha? Okay. Kalau lepas kamu buat transfer online, kamu akan terima receipt seperti ini. Okay. Dia akan bagi tahu kamu, oh yeah, iya, transaksi, transaksi, ini telah pun berjaya. Successful sebanyak berapa, tarik pun ada, masa pun ada, minit dan uh, second pun ada di sini. Okay. Kepada siapa? Ya, yeah, semua ada tertulis sini Jadi kamu kena print juga, print di rumah sahaja. Lepas tu simpan dalam file. Itu saja. Kemudian kita akan teruskan lagi dengan ini. This is the third last. Huh? Okay. Kita ada makluman debit dengan makluman kredit di sini. Okay. Apakah perbezaan kedua-dua ini? Kedua-dua ini persamaan dia adalah makluman debit dan makluman kredit adalah daripada pihak bank beri kepada pelanggan dia. Okey, di sini adalah dokumen yang dikeluarkan oleh pihak bank kepada pelanggan untuk menyatakan bahawa akaun bank telah didebitkan. It's very confusing. Oh. Akaun bank telah didebitkan. Apa maksud di sini? Okey, yang lebih senang adalah makluman is a is like a information from the bank to tell you that baki tunai di bank pemegang akaun telah berkurang. Kenapa dia kenapa baki bank akan berkurang di di, bank account kamu. Kenapa? Kita akan cikgu akan terangkan ha. Okey, di sini makluman kredit apa maksud dia? Dokumen yang dikeluarkan oleh pihak bank kepada pelanggan untuk menyatakan bahawa bank account dia telah dikreditkan. Apa maksud debit dan kredit di sini? Oh, yang lebih senang adalah ini. Makluman kredit maksudnya baki tunai telah bertambah. Walaupun kamu tidak masukkan duit, depositkan duit dalam bank kamu, baki telah bertambah. Kenapa? Okay, contoh ya. Ini adalah contoh apa? Makluman debit. Ini adalah baki tunai berkurang. Kenapa? Kenapa berkurang di sini? Okay, dia akan terangkan bayaran ansuran pinjaman kenderaan. Loan payment. Okay. Kadang, kadang kamu beli kenderaan, kamu tidak bayar setiap bulan pergi ke bank untuk bayar pinjaman kenderaan itu. Okay, bank akan terus debitkan akaun kamu. Ha, cikgu gunakan debit di sini. Maksudnya akan tolak. Tolakkan baki tunai di dalam bank kamu. Okay. Minus 800 from your bank account. This is automatic ha, from the bank. Kemudian contoh makluman kredit di sini. ah, ha, account anda telah dikreditkan. Dikreditkan tambah. Okay. Tambah dengan apa? Dividend. Dividend is like a reward. Ha. It's like money going into your bank account. Empat ribu enam ratus di sini daripada syarikat Om Berhad. Okay, last kali. Okay, memo. Ini yang paling simple, paling senang dan paling terakhir. Ha? Kita akan tengok memo. Memo. Ini adalah daripada Shen Furniture kepada pengurus account ha? Huh? <coughs> daripada Mary Jean pemilik dia. Kenapa? Dia kena bagi tahu Pengurus akaun dia tentang mengambil sebu sebuah kerusi plastik untuk kegunaan keluarga. Okey, tengok di sini kegunaan keluarga. Maksudnya ini adalah ambilan kan? Okey, daripada pemilik. Okey, maksudnya pemilik ini akan mengambil barang niaga daripada kedai dia untuk kegunaan sendiri, kegunaan keluarga. Jadi di sini, apakah dokumen yang kita kena um, guna? kita tidak boleh guna receipt sebab dia tidak buat bayaran dia pemilik bah dia tidak bayar kita tidak boleh issue invoice juga sebab um, dia tidak hutang bah dia pemilik dia ambil saja tetapi kamu mesti rekod ambilan itu macam mana kamu rekod kamu buat memo sendiri It's like a sticky note ha, ha kamu buat memo sendiri lepas tu sign di sini ha. saya telah mengambil kerusi plastik ini untuk kegunaan keluarga jadi memo ini akan digunakan apabila kamu rekod um, account kamu nanti. Okay. Contoh ya, pemilik membawa masuk. kalau kamu bawa masuk aset, kamu tidak payah um, bayar aset itu kepada pemilik juga. Cuma modal dia akan bertambah sebab dia bawa masuk. Kalau pemilik membuat ambilan, kamu kena records dalam memo juga. Ataupun dia mengeluarkan barang niaga untuk tujuan promosi kita tulis memo dan akaun belum terima dihapus kira sebagai hutang lapor juga kamu tulis memo untuk disimpan. Okey. Okey, kita akan berhenti di sini kejap ya. Okey. Kamu boleh postkan video ini dulu. Kamu siapkan lati latihan minda 3.2 dari buku teks kamu buka surat 87 ya. Eh? Kamu post lepas kamu siapkan dokumen apa yang terlibat di sini. Baik, okay, cikgu akan terang, terangkan beli barang niaga secara kredit. Maksudnya di sini secara kredit, maksudnya kamu akan terima um, dokumen invoice di sini. Kemudian beli aset bukan semasa secara kredit. Ha, aset bukan semasa secara kredit. Tengok perkataan secara kredit di sini. Maksudnya kamu akan terima invoice juga. Okay, beli barang niaga dengan tunai. Kamu beli dengan tunai. Kamu akan terima dokumen bil tunai. Ataupun beli barang niaga dengan cek, kamu juga akan terima bil tunai di sini. Kalau kamu tulis receipt di sini, juga betul ya. Jual barang niaga secara kredit. Kamu jual secara kredit maksudnya, dokumen yang terlibat adalah invoice di sini. Jual aset bukan semasa secara kredit, kamu jual secara kredit, invoice juga. Kemudian kamu terima komisen jualan secara tunai. Tengok perkataan keyword ya secara tunai ini adalah receipt rasmi. Okay. Bayar bil elektrik dengan cek. Okay. Kalau kamu ada bayar kadar bayaran, dokumen yang terlibat adalah bil bayaran yang kamu terima setiap bulan daripada Sesco ataupun ya yeah, KW Kucing Waterboard ya. Yeah bawa masuk kipas ke dalam perniagaan. Kamu bawa masuk kipas sendiri ke dalam perniagaan. Jadi tak ada dokumen, tak ada resit. Tulis dalam memo saja. Ambilan barang niaga untuk kegunaan keluarga. Okay? Ini ambilan tulis dalam memo saja. Deposit tunai ke dalam bank. Di sini ada beberapa jawapan juga. Kamu boleh guna STPE, Slip Transaksi Perbankan Elektronik. Ataupun kamu boleh tulis slip bank. Kalau kamu nak pergi counter. kaunter ataupun kalau kamu kamu, kamu buat um, um, online banking. Jadi ada dokumen secara atas talian. Lah. Keluarkan duit dari bank untuk kegunaan kedai. Okay. Kamu boleh buat STPE, slip transaksi perbankan elektronik dekat ATM machine. Ataupun um, slip bank ataupun urus niaga secara dalam talian. Ha? Okay, kamu boleh semak jawapannya. Ini adalah jawapan untuk setiap urus niaga di sini. Jadi um, sampai hari ini saja. Sekian. Terima kasih ya.